Dadak nau. Mana Amil? Ya dadak kucing. Lihat apa Amil nak? Lihat Dadak kucing. Ini lokasinya di Desa Widoro, selatannya Pondok Aktabul Mustafa. Dadak. Burung apa itu nak? Yang atak. Burung jelko. Terbang dah burung jelkoknya. Dadak nak ya ana. Iya. Mana Amil ya? Enak. Dadak kucing. Mesin dedak. Udah embang. Ayang ada. Bang Adi. Ya Nabi. Mak dadat. Dadak nau. Ain. Nak dan nak ya nai. Ai dadak. Iya. Dadak kucing. Apa itu nak? Oh, dadak nah.
Iya. Ano yun? Bah, jangan doyun dah. Dicelpek bi mano kah? Dicelpeknya. Dadadan na. Ano yun? Bakal. Aun, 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 aun. Dadan na. Iya, dandannya. Ayan. Edang amin. Bah, jangan doyun.